Video yang telah tular di laman FB hari ini memaparkan seorang pemandu sebuah kereta MPV Honda yang telah mendapatkan izin atau kepastian daripada pemandu kereta rakaman terlebih dahulu sebelum mengambil ruang parkir yang tersedia di hadapannya. Tindakan pemandu Honda terbabit telah mendapat pelbagai reaksi positif dari warga internet kerana adabnya yang begitu sopan.